Gedung tekstil terbesar negara Jakal mensasarkan tambahan pendapatan 15% tahun ini berbanding perolehan pada tahun lepas RM700 juta. Ketua Pegawai Eksekutifnya Datuk Muhammad Faruz Muhammad Jakal yakin mampu mencapai sasaran itu dengan menarik ramai pembeli melalui penetapan harga serta jumlah jualan dari cawangan baru. Jakal dalam pada itu bertindak menyerap kos cukai barang dan perkhidmatan GST bagi memastikan harga yang ditawarkan berkurangan atau sama. Beliau yakin keuntungan akan datang berlipat ganda walaupun tindakan itu mengurangkan margin keuntungan sehingga RM20 juta.